Dạ, what with you? What with you, Putin bike? Ni cepat menepau. Pak menepau. Pak mesin. Mesin ke apa dah? Mana tu where dia safe tu? Nai. Jadi yang nai. Nyalak-alak. Tepat awak tu. Lewat macam-macam ada. Bapak buat bapak nepo galak masih kayu ni tepat-tepat katak dia ni ibu-ibu ya. Ada lubang ni.